Standard mandatory mengenai harga capaian dengan izin Mandatory Standard on Access Pricing ataupun MSAP merupakan salah satu instrumen perundangan yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia ataupun SKMM bagi mengawal selia harga capaian di peringkat borong ataupun dengan izin wholesale untuk memberi perkhidmatan capaian. Melalui MSAP baru yang mula berkuat kuasa 1 Mac 2023, harga capaian maksimum telah ditetapkan bagi 14 kemudahan dan perkhidmatan yang disenaraikan untuk tempoh sehingga 2025. Dengan pelaksanaan MSAP baru tersebut, pemberi perkhidmatan capaian perlu menyediakan kemudahan dan perkhidmatan yang disenaraikan dengan harga maksimum baru kepada penerima perkhidmatan capaian seperti mana yang ditetapkan oleh SKMM. Satu kertas siasatan awam mengenai MSAP telah dikeluarkan oleh SKMM pada 5 Oktober 2022 sehingga 17 Januari 2023 bagi mendapatkan cadangan dan maklum balas daripada pemain industri dan orang awam mengenai kaedah pelaksanaan MSAP yang akan dibuat. Sebanyak 16 maklum balas telah diterima daripada pemegang taruh yang berkaitan termasuklah Celcom Digi, Telekom Malaysia Berhad dan Digital National Berhad. Dan kesemua maklum balas tersebut telah dikaji dan dipertimbangkan oleh SKMM dalam menentukan kaedah pelaksanaan MSAP. Secara umumnya, harga yang ditetapkan di dalam MSAP yang baru adalah lebih rendah berbanding dengan MSAP sebelum ini. Sebagai contoh, harga untuk perkhidmatan borong jalur lebar berkelajuan tinggi ataupun dengan izin high speed broadband untuk kelajuan 100 Mbps di dalam MSAP baru untuk tahun 2023 adalah RM254.64 sebulan berbanding dengan harga RM515 sebulan sebelum ini. Oleh yang demikian, ianya dapat mengurangkan kos kepada penerima perkhidmatan capaian yang terlibat dalam menyediakan perkhidmatan jalur lebar tetap kepada pengguna. Secara tak langsung, perkhidmatan yang diberi kepada pengguna di peringkat runcit ataupun retail boleh ditawarkan pada harga yang lebih rendah dan berdaya saing atau pada kelajuan yang lebih tinggi. Dari segi mutu perkhidmatan, SKMM menggunakan instrumen lain untuk membuat kawal selia antaranya melalui Mandatory Standard Quality of Service ataupun MSQOS dan pelaksanaan audit berkala terhadap syarikat penyedia perkhidmatan. Sekian, terima kasih.